Mandi pula. Macam tu, tepuk. Mampus kau. Dia pantang lah, kalau orang record, dia nak record juga. Dia bagi warning je. Mungkin dia emosional dia tak terganggu ke apa kan. Tapi bergaduh. Jadi isu datang tu. So kita jangan bawa personal issue campur dengan kerja, dengan business. No. Saya not. Kalau boleh time kerja jangan kau lawan apa semua. Kerja tu biarlah kita boleh dikasih dalam kerja tu. Benda-benda personal ni jangan campur dengan kerja. Sebab kan Tammy kan. Betul. Jangan campur. Personal jangan campur dengan kerja. Jangan. Time kerja. Time kalau awet, time awet. Betul. Betul. Betul.